Kita buat uh, satu laporan polis uh, yang membabitkan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob eh? uh, Menteri uh, yang berkaitan dengan uh, koperasi Dan laporan polis ini kita buat dengan mengambil kira uh, beberapa kenyataan dan tindakan Yang dilakukan oleh Datuk Seri Ismail Sabri yang kita anggap uh, berlakunya penyalahgunaan kuasa eh? uh, antaranya uh, apabila beliau membuat uh, suatu arahan untuk menyemak kembali uh, mesyuarat agung uh, Koperasi Pemodalan Felda Malaysia Berhad pada 20 uh, Jun yang lalu di atas alasan kononnya uh, ada bantahan yang dibuat dalam mesyuarat agung tersebut eh yang berkait dengan soal laporan eh kewangan yang dianggap eh, eh dilambat diterima oleh para perwakilan eh, sehingga eh ada di kalangan perwakilan mendesak supaya mesyuarat agung tersebut eh, dibatalkan dan satu panel telah ditubuhkan eh, terdiri daripada tiga orang untuk mengkaji semua aduan-aduan yang dibuat dalam mesyuarat agung itu, uh, walaupun uh, akhirnya aduan itu telah dijawab oleh panel ini, maknanya perjalanan mesyuarat agung itu sah. Tetapi tekanan-tekanan telah dibuat eh, uh, supaya panel itu menerima aduan itu dengan membawa maksud uh, mesyuarat agung itu uh, dibatalkan dan ia berkait dengan soal uh, arahan langsung yang datang daripada. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Sebab itu bagi kami Ini soal penyalahgunaan kuasa Bila panel dah buat siasatan Dan mereka telah merumuskan keputusan Dan mengesahkan Tidak ada sebarang kecacatan Dalam perjalanan mesyuarat agung Kenapa yang berhormat menteri Tiba-tiba mencampuri urusan dan perjalanan mesyuarat agung Setelah mengambil kira semua aduan-aduan yang telah dibuat dan telah pun uh, di uh, wujudkan satu panel dan panel telah buat keputusan kan maka bagi kita ini satu penyalahgunaan kuasa dan ini bukan kali pertama tindakan yang dilakukan oleh Ismail Sabri sebelum ini beliau telah menggunakan uh, kuasanya mengecualikan uh, Tansi Sesamat uh, daripada undang-undang kecil koperasi di mana uh, seseorang yang boleh dan layak menjadi ahli dalam KPF itu sebagaimana dalam undang-undang kecil adalah uh, mereka itu terdiri daripada anak, daripada depek ke, dan keluarga uh, felda saja termasuk terdiri daripada uh, kaki tangan felda yang tetap uh, dalam kes tersebut ternyata Isu Samad merupakan uh, pegawai pegawai kontrak 3 tahun yang tidak layak untuk menjadi menjadi ahli uh, KPF. Tetapi Ismail Sabri telah guna kuasa dia, menyalahgunakan kuasanya sehingga akhirnya uh, Tansi Isis Samad menjadi ahli KPF. Dan telahan kita uh, sampai kepada satu tahap uh, percobaan Isis Samad eh, untuk menguasai KPF sampai kepada uh, mesyuarat agung uh, KPF di mana usaha-usaha uh, telah dibuat untuk mencalonkan beliau sebagai ahli lembaga pengarah KPF bagi membolehkan beliau dilantik selepas itu menjadi pengurusi KPM. Kita tahu kenapa pecaturan ini dibuat uh, dengan tidak tidak lain dan tidak bukan untuk memastikan Isa Samad menjadi pengurusi KPM. Bila jadi pengurusi KPM, dia boleh menggunakan kedudukannya untuk membawa dan mengheret KPM dalam penyenaraian Felda Global Venture. Kan? Kita tahu ini uh, strategi yang digunakan oleh oleh Isa Samad. Dan mahkamah uh, tinggi Uh, sehari sebelum mesyuarat agung KPM setelah menerima permohonan daripada empat orang pemegang saham eh, akhirnya telah membuat keputusan menggantung keahlian Tansi Isisamat ertinya tindakan menteri eh, yang menerima Isisamat sebagai ahli KPM bertentangan dengan uh, keputusan daripada Hakim Mahkamah Tinggi yang Hakim Mahkamah Tinggi melihat ada merit eh, maknanya uh, ada asas di mana Isa Samad tidak tidak layak menjadi ahli KPM. Jadi, uh, Ismail Sabri ni saya nampak dia tidak mengambil pengajaran daripada apa yang berlaku uh, dalam keputusan mahkamah. Bila mana kali ini pula dia mengarahkan pegawai-pegawainya untuk membuat perkara yang sama uh, dalam kes uh, apa ni perjalanan Mesyuarat Agung uh, KPM. Sebab itu tindakan kita buat laporan polis ini adalah untuk uh, mendesak pihak polis menyasat uh, kedudukan uh, Ismail Sabri yang dilihat menyalahgunakan kuasanya dan selepas ini uh, kita akan merujuk uh, kes yang sama ini kepada SPRM uh, dan kita akan buat laporan uh, memorandum kepada kementerian yang diketuai oleh uh, Ismail Sabri sendiri dan kita harap Perdana Menteri uh, menyemak balik kedudukan Ismail Sabri ini uh, yang saya lihat uh, semakin melampau akhir-akhir ini. Sebelum ini beliau terlibat dengan kes yang membabitkan sambutan hari koperasi. Bila sambutan itu tidak gagal, orang tak ramai. Eh, maka beliau ambil tindakan kepada sekurang-kurangnya 4 orang pegawai kanan koperasi Sebelum itu, uh, Jingga 13 eh, pernah buat report mengenai Ismail Sabri eh, Tentang beberapa isu penyalahgunaan kuasa eh, yang membabitkan beberapa koperasi dalam negara kita. Maknanya kes yang membabitkan Ismail Sabri ini begitu banyak. Dan saya harap uh, dengan gambaran yang saya berikan pada hari ini, uh, Perdana Menteri harus mempertimbangkan uh, termasuk untuk melucutkan kedudukan Ismail Sabri sebagai uh, menteri yang bagi saya dia tidak layak eh uh, untuk meneruskan uh, apa ni khidmat uh, beliau sebagai uh, menteri kerana kes-kes yang saya sebut uh, pada petang ini itu sebenarnya uh, kenapa kita buat laporan polis pada pertama yeah, kalau ada Ya, yeah, kemungkinan kita akan buat dalam masa apa pun selepas hari raya lah. Maknanya kita kita akan tengok laporan polis ini. Kita akan lihat dan teliti dulu sejauh mana tindakan pihak polis sebelum kita putuskan untuk ke SPRM uh, dan ke apa ni ke uh, memorandum kepada kementerian beliau. Yeah. Kepada okay. siapa tadi? Ya Saya kurang je lah Memorandum kepada Saya akan serah memorandum kepada Kepada beliau Kementerian Kementerian lah Ismail Sabri, Ismail Sabri. Okay, siri -siri, ya Sabri Kes ini serius Saya nak gambarkan kepada Rakan-rakan rakan media You bayangkan Kalau tekanan berterusan Dibuat Ismail Sabri Yang akhirnya Suranjaya Koperasi Malaysia Buat keputusan bawa mesyuarat agung itu batal 20 Jun Implikasinya besar Sebenarnya Maknanya bila batal kena buat balik mesyuarat agung kan? Itu membabitkan kos kan? Kemudian bila dah mesyuarat agung mereka dah putus Antara yang mereka putus ialah mengambil alih pengurusan Felda Holding Sebab penguasaan KPF terhadap Felda Holding 51% Saya percaya antara sebab kenapa semacam ada satu konspirasi antara Isa Saman dengan Ismail Sabri ialah Isa Saman bimbang kedudukan beliau sebab beliau adalah merupakan pengurusi kepada Felda Holding kalau uh, uh, keputusan mesyuarat agung uh, di mana Felda, uh, KPF nak ambil alih uh, apa ini, KPF itu menjadi realiti, Issa Samad akan terpelanting daripada jawatan beliau sebagai pemusuh KPF. Maknanya, usaha-usaha Issa Samad makin terlalu sukar untuk membawa masuk KPF dalam Felda Global Manager. Ini yang Issa Samad bimbang. Sebab itu permainan ini ada kaitan antara uh, Ismail Sabri dengan uh, dengan Isa Samad. Jadi mana isu ini kita kena lihat dalam satu gambaran bukan soal soal yang kecil, satu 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 benda yang besar kan. kalau kalau tekanan ini berterusan sebagaimana yang dia buat dalam kes keahlian isu saman kan. jadi dan dan saya masih ingat dalam kes keahlian isu saman sampailah implikasinya mereka bawa sampai ke mesyuarat lembaga pengarah Felda untuk mengesahkan kedudukan isu saman sebagai pengerusi KPM sampai ke tahap itu. Nanti mujulah Mujulah lembaga pengarah KPF itu tidak bersedia Tidak mau berkompromi dengan uh, Keputusan dalam mesyuarat uh, Lembaga pengarah Felda Jadi maknanya kalau kita benarkan usul-usul ini Dan kita tidak halang usul-usul ini Saya fikir sesama, Ismail Sabri akan pergi lebih jauh Macam mana pun Bagi saya dalam keadaan hari ini pula uh, Saham Felda Global Venture hari ini meruduh Dia jatuh Saya difahamkan tinggal lebih kurang RM4.99 Dia dah pecah RM5 Saya percaya mereka tidak sangat KPF itu masuk dalam penyenaraian Sebab dia nak balancekan balik Sebab dengan kekuatan yang ada pada KPF Dia punya perolehan tahunan dia 12 bilion Kemasukkan KPF dalam uh, Felda Global Venture Dipercayai boleh menaikkan semula Dudukkan saham uh, dalam Felda Global Venture Ini yang mereka sekarang ini desperate dia terdesak kan? Mereka akan buat So dengan keputusan uh, yang dibawa oleh mahkamah Usaha isu sama makin sukar jadi ini kalau kita tak halang, tak bendung tindakan mereka, akhirnya nanti kalau bayangkan kalau KPF berjaya diheret masuk dalam Felda Global Venture dan saham terus jatuh, KPF ini akan memberi kesan kepada 220,000 ribu pemegang saham dalam KPF. Mana dia punya dia punya kesan-kesan dia atau implikasinya begitu, begitu besar sekali. Ini sebab kenapa kita buat laporan polis.